Hey, brother, brother. Ini parking gua ni, brother. Alihkan kereta, brother. Hey, brother. Alihkan kereta, brother. Okey. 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 Mana nama kau? Okey. Hey. Mana nama kau, anjing? Khalid. Khalid. Eh. Khalid. Tuan, kita ada possible contact. I need backup right now. Kau sure nak duduk dalam ni? Kau pergi tangkap dia. Lemah mantanglah. Eh, kau nak pergi mana? Recon. Angkat anjing. Mana? Tembak. Tembaklah anjing. Tembak anjing. Jing. Tembaklah anjing. Ah!
anjing! Terror, cerita dia mengisahkan pasal pasukan polis di Raja Malaysia yang memang dibuat khas untuk mencegah dan melawan terorisme di basically di Malaysia lah. So dari dalam satu pasukan tu ada 5 orang yang diketuai oleh Adin Ahmad Ramli sebagai Kapten Rahman. Saya a bit calm, a bit relax sebab kita just commanding officer yang memberikan arahan dan juga memberikan strategi di dalam gerakan kita. Sebelum ini orang biasa melihat saya membawakan watak-watak villain dan juga watak-watak penjahat. Tapi kali ini saya membawakan watak ketua baik. Kita always ada license to discuss and give inputs supaya kita boleh mewujudkan satu momen ataupun scene yang benefit for each party dan benda itu pun berlaku dengan sihat. Mesti dia orang ada inside man. Anis, Khalid, contact kita punya informer dan tanya kalau mereka dengar apa-apa cerita tentang senjata seruduk yang nak dijual. Okay? And then Bob, check everything pasal staff company ini. Baik, tuan. So basically dalam team tu ada Eddie Ashraf yang our main nama karakter dia ialah Khalid. Kita ada Farah Lihan, nama dia karakter dia Anis, dan kita ada Noki Kiklik, nama dia Zack. Dan kita ada Kaho, nama dia Bob.
And basically that is the whole squad lah untuk pasukan terorism dekat Malaysia ni. Fine, tak apa aku tak masuk kau. Tapi ingat eh, Mamat tu ada pistol tau. Kalau dia tembak semua orang kat dalam tu, siapa yang susah ni? Eh, sudahlah bang. Kamu dua ni bergaduh je kerja kamu ni. Hey guys. Kita ada insiden baru. Stesen kereta api meletup. Let's move. So dalam cerita ni juga ada dua basically dua orang jahat, adik-beradik. Satu nama dia Joe Anurag dengan satu lagi nama dia Lang Anurag. So apa jadi, diorang cuba menghuru-harakan Malaysia ni dengan in the same time dia nak juga cuba balas dendam atas kematian bapa dia. Hey, kenapa kau bunuh bapa aku? Dia kan dah serah diri. Dia tahanan kau. Tangan dia berikat dalam perjalanan nak ke penjara tapi tak sampai. Sebab kau bunuh dia! In this movie we have two Hilux, custom make this Hilux for based on the special forces what they do during the missions. So we cover all the shield and the protection gears and the grill, everything from the front to the back. M4 is a regular weapon for operation team to use. Uzi that Joe using, and also some AKs, CS weapons. They all easily came from the black market. The purpose for the training, we want to bring them into the actual situations. So that's why we are setting up the drill, tons of the scenario, every day, 8 hours, non-stop, doing breaching, security, firing the weapons, and then doing the... Training dengan pistol dan all the rifles, benda tu sangat berat. Untuk memainkan watak Khalid ni perlukan stamina dan fitness yang sangat tinggi. Frank is very hands on. Tiap-tiap kali ada scene pegang pistol ke apa ke, dia akan ada pastikan tiap-tiap polis tu pegang macam mana, lari macam mana, pegang macam mana. So that is Frank. Training dia memang macam masuk askar betul lah kan. Itu semua training dengan Frank. Pegang weapon betul, diri lama, tak boleh turun tangan. Dia kena drill macam memang macam masuk training askar. Lepas tu ada dia punya obstacle yang kita kena buat, lari, lepas tu kita kena tembak, nak elakkan orang macam mana, pantang larang dia. I learn a lot from Frank on how you ambush and like how you like when you get to one place and you search the room and everything in a team eh. Seal the gap. Training macam polis betul lah. Macam mana kita pegang gun, macam mana kita pegang rifle, macam mana kita low ready, high ready. Special about this film ataupun yang membezakan film ni dengan film-film Malaysia yang lain, saya rasa line up cast, full line up cast yang sangat, yang bagi saya yang korang tak pernah tengok, yang boleh berlakon, yang boleh fight, yang boleh buat stunt, dan most of the cast yang dalam cerita ni membuat stunt masing-masing dengan sendiri. Yang paling susah juga adalah scene yang dekat low cost flat, mana saya kena melompat daripada tingkat 12 ke tingkat 10. Anis ni the team leader tau dalam special force yang di PDRM ni. She's very strong because she's the only female and she's in charge of all the guys in the team. When it comes to a lot of shootings, that happens to me in the flat scene. And then there's a lot of like techniques on shooting that. Kita banyak buat aksi-aksi stunt. Kalau boleh, saya nak buat stunt sendiri. Baru saya boleh rasa apa perasaan pada keadaan tu dan kita boleh berlakon sebetul-betulnya. Saya fobia dengan tempat tinggi. Turun daripada tingkat 12 melakukan stunt sendiri adalah perkara yang paling susah saya nak atasi masa tu.
benda yang paling challenging untuk menghidupkan watak ni ialah memberi reaksi muka yang ganas. Sebab sama Rina tu hate tak ganas. apa yang I enjoy, paling enjoy dalam filem ni ialah bila I kena pergi training, how to fire a gun, how to hold a gun, how to like move body during a mission or all that stuff. It's such a nice experience for me. I really enjoy everything. Satu ada special effect punya makeup. So makeup tu Noki kena ambil dalam 6 jam untuk buat tu makeup yang after Noki kena derah semualah. And then ada satu scene ni yang Noki akan duduk dekat kerusi. Duduk dekat kerusi itu Noki duduk selama 5 jam dan badan Noki semua diikat dengan dawai, and then setiap dawai itu ada satu string sambung. 5 jam Noki tidak boleh gerak situ, ya cannot go toilet, semua tidak boleh. Yang paling challenging adalah karakter Joe ini sangat aktif. Tindakan dia tak berfikir. Semua aksi dan juga stun-stun itu dilakukan sendiri oleh saya lah, di mana banyak lokasi-lokasi ataupun situasi yang memerlukan imaginasi dan juga tenaga saya. Kan. So apa yang paling mencabar dalam filem ni dari segi aksinya adalah di mana saya perlu berjalan di atas kereta api yang sedang bergerak. This is the first Malaysian film that actor walk on the train and then kita masuk dalam terowong. Before this, yang buat adalah Jackie Chan, kan? Michelle Yeoh and all the Hollywood punya film, kan? Tapi untuk filem Malaysia, aksi ini adalah pertama kalilah menurut beliau. Tapi pada saya pun, ini adalah pertama kali yang saya melibatkan diri saya dan itu sangat teruja lah. What we did was kita sewa this KTM punya base atau HQ dia orang dekat basically dekat KL ni. So dia orang ada depo dia orang, so kita park the train over there. Then kita buat green mat everything for the place and everything. It looks like memang dia orang kat dalam inside the tunnel lah. So because dalam inside the tunnel also they have a scene that they blow up the door to open the cargo and nak steal all this explosion. And also there's a scene yang saya kena fight dengan Joe dalam lift, yang di mana lift tu adalah satu lift mock-up kita shoot di studio, sebab lift original dia sangat tak practical untuk buat macam-macam shot. When we mock up, we can do a bit more, we have a different angle, kita boleh buat daripada bawah, daripada atas, we don't have to really like hide the camera or whatnot. Since we already mock up, so we can open the door, the wall ke apa ke, so that's the best lah. Kita kena shoot dekat Bukit Bintang. Of course, kita kena ada ikut stage nak tutup jalan and everything. The hardest scene yang saya rasa juga is the Bukit Bintang scene, which is the ending scene. Perlukan komitmen, energy, alert all the time sebab involve ramai orang dekat situ, kan? And banyak sangat shot-shot yang susah that involve all the helicopters and police dan juga bomber and ambulance as well. That's the hardest part lah. You need berlari di tengah-tengah Bukit Bintang yang banyak sesak dan ramai, sambil you tembak, sambil you lari, sambil you point you punya musuh. Bukit Bintang. BB Plaza. BB Plaza. Yang paling challenging, definitely scene dekat Bukit Bintang. It's really, really big scene, I would say, kan? So scene yang tu memang full on action, ada explosion, kena carry weapon.
kena ingatkan kita punya body posture masa kita pegang our senjata. Ketika babak-babak yang melibatkan fighting scene, sequence dia kita kena ingat kan, ingat dan dan ia memerlukan latihan yang lama lah. We have more than 150 of extras. We have more than 50 of cars so that we can create the whole chaos in Chaos City lah. Bila kita dah ada bakal-bakal kereta ni, of course lah, we need like a tow truck and everything. Kita letak the actual van prop and everything. And then lepas kita buat explosion tu, aftermath tu, the next day tu, kita kena buat balik. Firing the weapons in the Bukit Bintang because they have to use the blank guns. And that is the most concern that I worry because the spark, the flare, everything. So it might be also to the personal safety and to the actors or to the extra as well. Most concern, most challenging. Hey, Gage! Hey, Gage! Lagi korang nak tengok pasukan teroris perang dengan pasukan polis Malaysia. Tunggu apa lagi? Kepada anda semua, jangan lupa sama-sama kita ke Power Gam untuk menyaksikan filem ini. Jom kita ke Power Gam ramai-ramai. Bawa semua orang, let's go. Aku tahu kau rompak kereta api itu. Sekarang kau beritahu aku mana bahan-bahan letupan. Tahu kenapa saya pilih awak? Kan aku dah cakap, kalau kita recon betul-betul tak adalah kecoh macam ni. Buat sesuatu tu pakai otak, bukan perasaan. Kamu masih ingat kenapa kita buat semua ni? This week, I punya turn yang jaga D tau. Oh, ingat dah lupa. Satu benda je aku percaya dalam hidup aku. Insting aku. Khalid! Tang, Rita dah bawa barang, masih tak. Matilah kau hari ini! Joe, apa kata kau serah diri? Kau dengar dulu apa aku nak cakap. Kalau kau rasa aku main-main atau kau nak tengok pesta bunga api kat tengah Kuala Lumpur. And now we know where is the bomb. Okay, team. Let's gear up.